Di Kelantan, melalui ransel diraikan secara sederhana. Di Ibu Negara, mantan Ketua Pengarah Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, yang kini merupakan Ahli Lembaga Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, Tan Sri Othman Mustafa diangkat sebagai Tokoh Utama Maulid Rasul 1443 Hijrah peringkat Wilayah Persekutuan. Menteri Jabatan Agama dan tim telah pun memilih saya sebagai penerima anugerah pada hari ini. Saya ingin tegaskan bahawa pencapaian saya itu adalah pencapaian anak buah. Sama ada saya dijawi selama 18 tahun. Dah lepas tu saya di JAKIM, di Jakarta, di Sarawak dan sebagainya.